Okey, kita tengok apa yang ada kat dalam. Ya. Tuang terus. Ni. Kita ada manual. Kan dekat dalam manual ni dia ada bagi tahu macam mana nak buat. Betul? So kita tengok apa yang ada kat dalam nak? Boleh buka? Boleh. Boleh tak buka? Ha. Alright. Boleh. What is that? Apa tu? Tahu? Ini gum. Gum. Lagi? Rainbow. Rainbow. Kita ada rainbow coloured borax. Pusing. Okay, kita gunakan ni untuk pusing-pusing nanti. Lagi? What is this? Nasi. Apa ni? Picit. Boleh picit tak? Ha, itu adalah span. Ni nama dia apa? Span. Ada lagi tak yang sama macam ni, Mardiyah? Ada yang sama tak? Ambil kan? Ni. Okay, ambil kan? Ini apa? Cium wangi tak? Wangi kan? So ini adalah pewangi. Pewangi. Kita letak dia kat sini. Ada lagi tak yang sama dengan ni, Mardiyah? Ada yang sama? Pandai. Apa ni? 3. 3. 1, 2, 3. Lagi? Apa ni? Oh, jatuh lah. Apa ni? Pink. Pink. Pink glitter. Okay, kita letak sini. Mana? Apa lagi yang ada? Ni apa? Hati. Infinity stone. Hati. Ha, infinity stone. Oops. Ada lagi. Ada lagi. Apa ni tadi? Cium, wangi tak? Ha, wanginya. Lagi? Oh, ada lagi? Ada berapa dah? 4. Lagi? Ada 2 lagi? So ada berapa? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Mana kan? Lagi ni apa? Ni apa? Pink. Pink? Is it pink ke red? This one? Red. Pink. Huh. Yang ni apa? White. White. This one? White. White juga. Kudu. Okay, kita letak kat sini ya. Alright, so are you ready? Ya, Mardiyah dah ready nak buat? Tapi dekat sini dia cakap kita perlukan air dengan cup. So kita perlukan air. Putih. Nak letak tu? Nanti dia absorb air, nanti dia serap air. Selain daripada air, kita perlukan Pinggan. pinggan, mangkuk, pinggan dan mangkuk. Okay, so ini adalah mangkuk. Okay. So pastikan ada supervision daripada parents sebab kita gunakan bahan yang berkaca. Sejuk ke? Okay, first thing first, apa yang kita kena buat adalah dalam cup ni Mardiyah kena letak gum. Boleh? Can you do that for me? Nak. Mardiyah boleh buat untuk Umi tak? Boleh? Okay. So, nah letakkan. Oh, careful. Hati-hati. Okay, letak sampai habis. Nah, gunakan ni nak. Ya. Swipe dia. Bau dia. Bau apa? Bau yang. Bau gam. Wangi tak? Naik. Wangi. Okay. Okay, lepas tu kita letak dia kat tepi. Mami ambil je. Oh! Alamak. Macam mana nak buat tu?
wash your hand. Okay. Jom wash hand. A few moments later. Okay, lepas tu kita kena guna yang air ni pula. Mardiyah, boleh tak tolong Umi? Guna air ni, alamak, gambar ni. Okay, guna air ni kita kena dissolvekan borax tadi. Boleh? Boleh. Pandailah anak Umi ni. Sangat semangat. Bagus. Pegang ni, jangan minum air ni. Air tak boleh minum. Pegang. Umi tuang, Mardiyah kacau. Boleh? Sampai dia dissolve. Ni. Okay, cepat. Kacau. Pusing. Okay. So, kita kacau benda ni supaya kita dapat slime solution. Sebab borax ni nanti dengan air ni akan jadi, kita panggil dia sebagai cecair slime. Dia yang akan membuatkan glue ni jadi slime. Betul tak, Mardiyah? Betul. Betul. Okay, sampai dia dissolve. Make sure dia dah dissolve, okay? Dah larut tak, Mardiyah? Nak dia larut lagi? Okay, Umi laju lagi. Dah larut tak? Laju lagi. Allah, terkena. I'm so sorry. Janganlah marah. Nanti kena jual. Okay, so now apa yang kita perlu buat adalah kita masukkan ni sedikit demi sedikit ke dalam gam. Boleh, Mardiyah? Nak. Boleh? Mardiyah tolong Umi boleh? Nak. Nah, Mardiyah tolong kacau Mardiyah tolong pusing. Okay? Boleh. Sikit-sikit. 1, 2, 3. Kacau. Wow. Tengok, nampak? Dia jadi macam tu. Wow. Wow. Jadi kita akan kacau dia sampai dia punya larutan tu tak sticky lagi dah. Okay, kalau masih sticky kita tambah lagi slime solution. Okay, nak tambah lagi? Okay, kita tambahkan ni Dah? No. Tu dah tak berapa sticky dah. Boleh guna tangan Mardiyah. Sampai dah tak sticky, okay? Okay, sekarang kita tambah colour. Boleh tambahkan tak? Mardiyah buka, Mardiyah letak. Okay? Nah. Okay, Umi buka kan? Letak. Kita buatlah apa yang boleh supaya mungkin. Dah telur. Sekejap, Umi kacau ni dulu. Okay, Mardiyah letak. Yeay! Okay. Kacau dia. Okay, kacau dia. Pusing. Pusing sampai penat. Pusing. Mardiyah kuat kan? Kena tunjuk Mardiyah kuat ni. Tangan dia nak Mardiyah. Kita tengok macam mana jadinya. Jadi tak slime kita? Uyo. Letak kat muka. Hello. Dah? No. Belum ni. Lepas tu kita tambah apa lagi? Glitter nak? Nak. Tambah ni. Okey, bukakan Wow. Seronok tak? Ni apa? Pink. Nak tak? Okey, boleh letak Wow. Lepas ni mandi Okay, mungkin eksperimen kali ni gagal ke? Okey, Mardiyah? Kata. Okay, sebab dia tak label, jadi kita pun tak sure yang mana. Tapi at least kita dapat slime kita yang okey cantik kan slime kita. Tunjuk kawan-kawan hasil slime kita. Wow. Ya. Lagi? Cantik lah kan, dia ada glitter-glitter. Oh, bunyi pop. So ni nanti masa Abi tidur, kita letak sebelah dia, nak? Nanti biar Abi minum, nak? Boleh. Tak boleh. Alamak, Umi jahat Kalau dia minum boleh? Boleh. Tak boleh juga? Kalau yang tu minum? Boleh. Tak boleh? Mardiyah minum? Boleh. Tak boleh? Umi? Boleh. Kenapa tak boleh? Tapi
Okey. Nanti sakit perut. Okay, so dah habis dah kita. Dah habis kita nak cakap apa kat kawan-kawan? Good morning. Kedua.